semua, selamat kembali ke episod kami Real or Not Backstory Edition. Okey, sebelum kita mulakan, mari saksikan video sponsor kami. Silakan. Proses jual beli rumah senang, dengan khidmat ejen yang profesional, berpengalaman, perspektif yang segar, pakej terbaik. Hassan Jaafar Property. Perlu rumah? Ingat Shima. Hubungi kami sekarang. Ya, itu dia sponsor kita. Perlu rumah? Ingat Shima. Yes. Perlu Kau lima mana? Perlu rumah ingat Shima. Perlu okay, perlu rumah ingat Ingat Shima. Shima. Dan tak lupa juga Tuan Hassan Jaafar Properties. Yes. Apa-apa saja pertanyaan, Yes, just give a correct. comment. Betul. InsyaAllah diorang akan balas. Yes. Okay, tak lupa juga malam ni pukul 11 merch giveaway the result will be out 11 PM tonight. Betul. Okay, dekat mana? Cap. Aku akan kasih kau test. Apa IG dia? Di IG Christina Kia. Salah. Christiana Kia. Aduh, Christiana Kia. Tak apalah, kau praktis. Kita sebut nama dia, tapi mana Nakia? Ya tak ya juga. Ya tak ya. Asal aku kat sini Itulah, Ya. mana dia? Okay, akak dah cakap yang dia akan step down lah. Aku take. Okay lah, actually tak akak berapa sihat lah. which is Nakia, my wife, dia tengah tak sihat. Yes. So hari ni akaknya lelaki adalah nyari. Akak pelaki kan. So like I mentioned, the show must go on lah. Yes. Yeah? Okay. So I want to recap back. Alright. Kemarin episod apa? So Whistle, Mistrust dan juga Provoke. So Betul. bagi Acap kan tetap pilih Whistle pasal kan Acap ada Acap kan ada pengalaman Acap Betul. bila tengah jalan dekat long way shelter tu kan ada orang macam panggil. As for my pula mistrust, sebab my previous experience kerja kat office, then after that my colleague pun ramai kerja kat office kan. So diorang pernah encounter similar lah regarding CCTV, nampak penjamaan kelibat semua. Dan kau? Kau macam concentrate aku. Aku ingatkan kau sedap, masih ada nak memanjang cerita. Aku tu, ya. Nak aku ceritakan balik? Tak ada, it's okay. So for me, aku choose yang Provoke, nombor 3. So aku rasa we have different stories. Pasal aku pernah face it in front of me, which is my makcik lah. Oh, ya, Nak yang kena makcik kau. kerasukan gitu. Itu memang rabak. Itu nak juga aku. Ada bobal dah banyak sangat ni, kepala pun dah pening-pening. Oh, Kau belum. Acap tak tahu ni siapa pemenangnya ni. Kau dah pening kan? Pening ke, Acap Kasih lagi pening. Kita berbual lagi lah. Tak aku tak nak. Mana boleh sini kan dah tak sabar nak tengok kad daripada sini dah. Okay. Sabar. Okay. Kalau korang nak tahu, kita tiga-tiga tak tahu the result. Betul. Ni dah disediakan oleh kakak kita, akak. Aku pun dah tersasun. Okay, akak kita sediakan kat dalam ni kat nombor cerita mana yang real. Betul. Okay, kita tiga-tiga memang tak tahu. Yes, So correct. kita akan tengok. Okay, siapa nak buka? Aku rasa kasih yang Adik. Adik-adik lah. Adik siapa? Adik-adik. Adik ambil ah. Go. Okey, Abang sila pegangkan mic. Boleh. Okey, pemenangnya ialah okey. Jawapannya. Kita check, Alright, jawapan dia adalah Apa? Aduh. Nombor apa? Nombor 3. Yes, aku kalah guys. Aku kalah. Nombor 3 guys. Nombor 3 guys. Tak tahu korang boleh nampak kan? Nombor 3 guys. So siapa yang menang ni nombor 3? Aduh. Me. See, aku told you. But whatever is for me yang Whistle. Kan memang Tiga lah. semua Ketiga nampak. Yes, cerita yes. memang convincing daripada aku. Correct. So aku rasa diorang memang purposely letak 3 cerita yang convincing akan lagi buat confuse Betul. viewers kita lah untuk memilih. Lebih susah lah untuk memilih. Bubah-bubah banyak sangat pun Acap sebenarnya dah tadi dalam kepala otak Siapa Acap yang ni. encounter di Siapa stage yang encounter Okay, tanpa membuang masa, kita betul. tengok video ni. Siapa artis kita untuk malam ini? Let's go. Already so big some of you balik already, right? Can you please wear deodorant or not? Apa nak tahan dia?
Berangan. Berambus pun bagus. Aman sikit dunia. Allah! Segenggam cili api di tumbuk kasar. What are you doing? Huh? My after. Ya, itu dia. Anda dah tahu sekarang siapa guest artis Yes, kita. itu dia. Silat sikit lah. Dah tahu Okay, apa. Aku rasa macam pengantin lah. Alah, itu Cuma dia. kita selalu biasa tengok nampak dia dengan tudung kan. Dari hari ni hijabku dibuka. Oh boy. Apa khabar semua? Nama saya Hafiz Rahman. Gitu. Laju. Okay, actually ada question. Semua pakai hitam. Yes, saya. Okay, Ajab. Ada apa-apa nak tanya tak? Okay, so sebenarnya kan Acap selalu jugalah tengok video abang kan. So kadang-kadang tertanya-tanya juga, bila abang start disekirakan line YouTuber ni semua? Saya mula buat video pada tahun 2014. Jadi saya mula dengan SGAG. Tahu tak kata SGAG? Yes, tahu. Dulu SGAG dia punya event, dia punya macam lawak-lawak dia very Cina lah, for the lack of a better word kan. So dia like, we want to have someone who is like more Malay centric. So dia panggil lah hamba Allah ni untuk masuk. So they had a YouTube channel then. So dia like saying, cuba untuk buat lah something for SGAG. So I said, okay tak apa, let me do it. So in fact I was the first one to start SGAG punya YouTube channel under A Son of a Peach. Kekalan nama tu. So that was in 2014. First video buat sorang-sorang, second video buat sorang-sorang, third video macam macam tak best lah buat sorang-sorang. I need someone to bounce off. So panggil lah lagi satu kawan ni, nama dia Zuhairi. So dia pun dia pun ada juga bakat pakai tudung kan. Jadi saya panggil dia jadi jiran, dan lepas tu terus sampai sekarang lah. So in 2016 kita stop working for SGAG. Kita did our own Lepak One Corner. Sampai sekarang lah. Tapi it's not only YouTuber kan, you guys have ada podcast. Kita buat podcast. Twitter pun ada. Biasalah whatever lah. But I think the main bulk of our income, I would say, bukan daripada YouTube, tapi daripada entah hosting ke MCing, buat show, live show and all that. Ya, pasal aku ada follow kau punya Twitter. Sekarang tengah trend ni apa, makcik eh. Oh ya. Different makcik itu ya. Nak kena ada kepelbagaian lah. Kalau tak macam bosan kan. Sibuk tu. Kan? Aku tengok, aku tahu rabak-rabak tu. Thanks idea. Aku nak tanya kau something. Kau pun ada the ability to nampak benda-benda gaib ni. Okay, I wouldn't say ability to nampak benda-benda gaib. Cumanya pasal aku I think many of you would know yang mak aku ni dia yang istimewa kan. Jadi dia sering diganggu. Jadi I grew up watching her a few times, you know. Macam orang cakap kena rasuk and all that. So memang tak pernah nampak, tapi tak pernah nampak benda-benda ni semua, dan tak nak nampak. Cuma kalau nak cakap pasal nampak mak sendiri kena rasuk beberapa kali, pernah. Pernah ada dia rasuk dekat depan majlis orang kahwin. Kau rasa? Dia pencak silat, babe. Masya Itu Allah. bukan asal orang kahwin tu ada apa? Macam kuda kepang ke apa? Boleh kena trigger apa? Tak, not even kuda kepang. Okay, so mak aku ada habit. Kalau dia benda tu nak masuk, dia akan buat gini. Okay, kalau dia buat gini, maknanya dia cakap benda tu nak masuk. Okay. So aku ni kan biasalah penghibur kan. So yang kahwin tu aku punya saudara cakap, Abang Hafiz, boleh jadi benda-benda mak temah tak hadang pengantin lelaki. So aku dengan tudung, dengan baju butterfly, orang semua tengok. Aku adalah dengan Zuhairi. Aku cakap, Zuhairi dah dari ni, kat ni. So sebelum kita pergi menghadang tu, mak aku dah gitu ada cakap nak masuk. So I say, alamak, please lah, jangan masuk now lah, please. So aku cakap dengan adik aku, please take a look at her. So aku dengan Zuhairi dah pergi menghadang. Apa khabar? Happy. Daripada aku happy ni, dekat belakang diorang ni semua, aku nampak ada satu makcik pencak silat. Allah. I'm like, tak, aku macam like, aku juga Zuhairi cakap, I think we should end this fast lah. Kalau mak aku dah meracau. Tapi ni siang hari lah. Siang hari. Ya. Tapi kau gotten to know macam, okay, what's the reason behind it selalu kena? Okay, kita tak tahu kenapa dia selalu kena. Pasal saya rasa masa dia anak dara dia pernah terkena. So you know how they say, bila kau terkena badan kau berlubang, right? So they can masuk quite easily. Tapi yang buat aku seram tu bukan pasal dia bukan dekat rumah, dia dekat hal ramai kan. Jadi bila dia dah kena, yang lain pun kena. So dia macam, it's not mass hysteria lah. So it's very scary. It's not scary lah. Pada aku frustrated because macam itu aib keluarga aku. And I don't want, kau tahu people orang pergi wedding, ambil video. Yalah, correct. So I didn't want that to happen. Cuma ada satu kakak ni,
Dia pun menurun juga lah saya. Dia pergi kat mak aku, dia cakap, tanya dia kenapa dia datang. Aku dengan Zuhairi, aku cakap, ha? Cerita apa ni, Dik? Dik, dia buat trilogy ke, Dik? Dia buat trilogy. Babe, betul. Dia pun berpencak juga dengan aku. Tanya dia kenapa dia datang. Aku dengan Zuhairi cakap, Zuhairi dah sudah datang. Okay, kita tak apa. Dekat belakang satu makcik ni pakai tudung. Dia dah main angin. Aku cakap, apa sia ni? Dan I'm like, terus aku dah gitu, terus aku rebah duduk, baring, terlantar. Kau guess lah siapa nak kena angkat dia? Aku lah. So aku dengan adik-adik aku semua macam nampak orang, macam angkat gitu, bawa dia pergi masuk rumah orang. So apparently I didn't know. So I ask my cousin, cakap, why dia act up? Dia cakap, tak tahu kenapa, pasal dia cakap semalam duit hilang. Masa apa tu, orang rumah tuan rumah, mak dia cakap orang datang, biasalah orang datang kan the night before, tapi duit salam-salam hilang. So do not know who took the money or what took the money, kita tak tahu. Cuma pasal I wouldn't say it's saka, cuma arwah nenek aku dia dulu tukang urut. So she inherited it from her family lah. So aku rasa macam it's just the thing, macam dia act up lah gitu. Macam dia nak protect the family. Ya, aku maybe macam kau cakap, maybe bukan saka. Tapi bukan ada juga yang orang cakap sometimes benda-benda gini memang suka. Yeah. Dia tertarik dengan this person. Memang senang lah. Memang senang nak kena lah. Tapi so far pernah, dia pernah injured diri dia sendiri ke? Tak pernah. Tapi atau try to dia pernah dia punya orang, dia kalau macam kena macam benda tu dah masuk badan dia kan, dia climb up lah. So that's yang aku boleh ingat in my head right now, I can ingat 5 occasions lah. One of the occasion you can ask Zuhairi nampak. Because Zuhairi selalu cakap dengan aku, aku selalu tengok macam orang buat ruqyah dekat TV kan, macam so dramatik lah, ada angin lah, kipas, stok, habis lampu buka kelip. But it's actually nothing, it's okay je. So Zuhairi has a funny story. So dia pergi kat rumah aku dengan cousin. So, aku punya ubat aku ni dia memang tengah ubat lah. Tapi macam mak aku dekat depan ni, dia macam tengah macam like kan. Bini dia pergi kat aku dengan Zuhairi, nak lychee, nak makan minggu. Padahal dia dah biasa like, nak makan. Boleh nak makan. macam gitu. Sorry lah, tak ada apa-apa, mi goreng je. So aku dengan Zuhairi makan mi goreng. Tengok mak aku. Begini, panas. Nak masuk bilik ada aircon. Dan Zuhairi is like, ini ruqyah ke apa Zuhairi? Like, like, diorang dah biasa. Ya. So dia like, nak pizza, lapar nak pizza. Order pizza. Buat lawak. I'm like, ini cerita hantu ke tak ni? Like, my mother is being possessed and like, but they're so used to it lah. So, tapi tak dia pernah tak injured. So, dia punya sign is just that. And then bila orang tu nak macam suruh keluar kan, dia akan kasih balik tangan dia. I don't know what's the significance of that. Jadi kira kan dah keluarkan datang balik. Macam gitu lah. Keep on coming and go gitu lah. So they will like macam they will kunci badan dia lah, but I don't know how effective. I mean the last time it happened was like a few years ago, but now alhamdulillah tak ada apa-apa. Mudah-mudahan So but I get very cautious around my mother. So like kalau macam aku tengok cerita hantu, aku macam like kalau dia nak tengok, dia akan tengok on a court. I don't want to like panggil-panggil, you know, because of what happened. You also saw the video, right? And then I will tell you the story later. So macam pergi mana-mana just Okay lah. Okay guys. As you guys know, for this episode, cerita yang benar, which is called Provoke. Inilah orang dia. Itu cerita dia. tu. Abang Hafiz ya. Siapa yang pilih betul? Aku. Inilah. Aduh. Yeah. Aku tiba-tiba ingat Acap tau. Tak. Acap salah tadi. Okey, Man. terjatuh. Okay, Kita lagi tanpa membuang masa, kita dengar cerita sebenar daripada Hafiz. Kita macam gini. So when we were at Circuit Road tu, a lot of things happen now. So one of the things yang aku tak akan lupakan is this night. So as usual, aku ada bad habit tengok video dekat aku punya laptop. I will just switch on the speaker lah. So rumah kecil kan. Rumah kecil kalau kau dekat hall pun, dekat dalam bilik boleh dengar. Correct. So my house has this no close door policy. Pasal ramai orang tinggal di rumah kan. So pintu tu selalu terbuka. So mak aku tengah tidur tapi kepala dia dekat depan pintu lah kan. So aku kat depan tengah baring, habis kerja, and after that I was watching this video. I was answering email. Tak, aku dapat a text from my friend cakap, go and watch this guy. He is live now. Okay, so the backstory is the day before she sent me this,
kita ada this discussion. So there was this ustaz in Malaysia, aku sumpah tak ingat nama dia siapa, tapi dia adalah salah satu ustaz yang agak terkenal di Malaysia, dan dia suka buat Facebook live bila dia buat ruqyah. So dia akan diri kat bawah kemah besar ni, dan sesiapa lah, tak kisahlah orang Islam ke tak Islam ke, Cina, India, orang putih, orang Melayu akan datang kat bawah kemah ni dan dia akan ruqyah. So as usual, he'll just stand there. Dia ada penolong-penolong dia pakai glove lah, dia pakai glove dan dia buat ruqyah. So he will do Facebook live. I don't know whether you all know this. I think he still does it if I'm not macam mistaken. pernah dengar kan? pernah. So basically they will just macam plant a camera kat depan. So dia orang record lah. So whatever yang itu dia record. So of course bila kau tengah buat ruqyah, kau baca lah kan. Ya, betul. So kalau kau baca tu keluar lah dekat aku punya speaker kan. Si bongok ni pergi tengok. Dah tak tahu mak dia macam one kind. Aku pergilah tengok, buka tu Facebook live. Tengok macam interesting juga kan. Macam like, I mean it's interesting lah. I mean like I think sekarang kita nak tahu juga. maybe it's macam marketing for him lah, because he wants people to macam datang kat dia punya kemah and untuk dapatkan ruqyah. So tengah babak gitu bla bla. So there was everyone was asleep. Semua orang tengah tidur. Cuma ada lampu daripada dapur dia, so rumah was gelap lah. But from dapur punya lampu, kalau buka, aku boleh nampak muka mak aku kat dalam lah. I mean everyone is inside the room, aku boleh nampak. Actually it's only my mother. Yeah, alone. My brothers were at the side tengah tidur. So came to this one point, this ustaz baca, I think specific phrase lah, you know, ayat in the Al-Quran. Aku tengah tengok, terus kat macam ini speaker ni mak aku kan kat depan. Terus dengan teman-teman aku just buka and she just went like dan dia tengok aku. So aku pun pause. Bila aku tendung dia. Dia tendung aku. Aku pun cakap, siapa dia? Dia datang. Tapi aku diam. Dah malam kan. I think it was about 12 plus lah. Everybody was asleep already. I was like, apa sal lah dia ni? Terus kita terus aku cakap, asal. So I just said asal. I do not know why I just said asal. So she did, okay. Dia tengok aku. Dia senyum. Dia tidur balik. Alamak. So aku just, okay, that's interesting. So aku just switch off the thing. Aku just switch off the whole thing. And aku text aku punya I remember I texted my cousin. So my cousin is an ustazah. Cakap let's just call her L, okay. So Kak L, Mama is, I think dia macam benda tu macam termasuk, not termasuk, macam benda tu is like Singgah. activate because of that surah. So tak apa, kau buka aje surah Baqarah. So I said okay. So bongok ni pergi buka surah Baqarah. Habis lah. Terus heboh. Bila aku buka surah Baqarah, lampu bilik terbuka. Mak aku dah gitu, mak aku tengok aku. Mak aku cakap, bising ah. So I said, okay. So takut kan. Aku pelankan sikit. Tapi tak nak tak ada pelan sikit. Terus dengan lampu terbuka tu, dia baring. Tapi dia tengok aku je gitu. So aku just macam like after like 1 minute aku one volume up. After 1 minute one volume up. So she got very frustrated at me. So she was like looking at me, and after she's like, she took her dummy pillow, buat gini. Dia close. Hey, bising ah gitu. But it's like so not my mother to say that. Bising ah. So aku just macam I just like let the thing play, and then after macam 15 minutes dia bangun, dia duduk gini. Dia pergi toilet. 10 minit dia keluar lagi. Benda tu is like 1.5 hours, right? So gitu I was texting Kak Ria, I think she is, I think quite upset about it lah, like I think it's not she, it's not her. So dah gitu Kak Ria cakap tak apa, main aja. So macam gitu lah. So like the whole night she was just macam toss and turn. Bila benda tu habis, aku repeat like sekali lagi. And after that I fell asleep. So when I fell asleep, I woke up and she was normal. So macam Tak ingat lah. Dia tak ingat. So lah semalam bangun, tak tahu. So like macam because you know these things, bila diorang singgah badan kau rasa penat kan. So she just like macam just wake up like tired and all that. But that was the one incident I cannot forget lah, because aku tak expect pun. Macam I was just watching macam Facebook punya video, terus dia bangun. But I will never forget this incident. I wanted to share this incident. This is another episode that happened that aku takkan lupakan, okay? So aku balik malam. Pasal aku ada filming pukul 2 pagi. So aku ketuk pintu, dia buka, cakap masuk. Cakap asal, masuk je. So dia masuk, dia tutup pintu. Dan dia ceritakan, yang suruh masuk tu is your mom. My mother, dia ceritakan, cakap tadi maghrib, tak ada orang kat rumah lah. She was alone.
So my neighbour punya budak-budak tu macam umur 3-4 years old gitu was playing in the corridor. So dia buat bodoh lah. Because I think mak dia tengah macam mandi ke dalam bilik. So these two kids are like macam playing tu tiba-tiba dia stop kat depan gate rumah aku. Dia cakap, Aunty, do you have a glass of water? So mak aku cakap, huh? Why? No, the uncle is thirsty. Gitu. So dia cakap, uncle thirsty? Which uncle? There, he's at the staircase. He say he want water, he's thirsty. So mak aku punya bengap pula. Mak aku tanya, cakap, your uncle wear what? Don't know, he wear white, but inside the nose got the cotton bud. Ya Allah. Dia bilang macam sekali. Because aku rasa because budak tu 3-4 years old, they do not know they do not know what's hantu. Yes. So to them it's just a man in a costume. So aku rasa lepas tu aku balik lambat tak lepas tu. For 2 weeks aku macam terus paranoid aku tengah buka gate aku keep on looking at the thing. Yeah, because my house is like a long corridor. So dia macam L lah. L is the staircase. Okay, if you were to ask me, I think my mother can see. So yeah, there was one time macam tengah pagi aku tengah tengok TV lah. I think I was off on that day because aku freelancer, right? So like my off days are like quite irregular. So weekdays I'll be like at home watching TV. Dia daripada dapur tengah masak, tu dia stop, tu dia lari. Cakap, kau nampak? Cakap, nampak apa? Kau tak nampak 2 budak lari? Cakap, apa ni? Cakap, tak, dia nampak 2 budak lari daripada belakang Xbox. Dia main belakang Xbox Narnia aku rasa. Closet. Tengah tunggu Aslan keluar. Good. 2 budak keluar, cakap lari, tapi keluar tembus gate. Cakap, and Betul Narnia. dia cakap, oh tak ada. So my mom is like macam, you never know when she's scared or when she's not. Pasal dia punya berbual macam like, oh okay gitu, macam like matter of fact gitu. So like you cannot macam, dia ni takut ke tak takut. Yeah, but the times that she gets possessed, that's when it gets very bad lah. Yeah. Kalau kena macam gini, But okay, it's been like macam, alhamdulillah, it's been like macam 7-8 years of nothing. Yeah, so it's okay. Ya, itu dia cerita daripada Hafiz. Oh, bukan satu macam-macam cerita Dia tekan macam buy one get 5 free. Terus terang aku sampai kucur. Sorry tak ada Domino's pizza. Sorry. Okay. Before that, kita actually ada ingin sangat berterima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Tak lupa juga kita ada Something lah token. Oh, wow. Orang Tak ada apa-apa eksklusif. sangat lah. Wow. Lawannya. Okay, thank you. Boleh tengok tak? Boleh. Boleh tunjuk-tunjuk kat kamera pun boleh. Apa-apa. Saya dapat, kita macam influencer gitu. Ini iPhone Pro Max Max yang besar punya. Yeah. Pagi ni kau tanya Besar punya, okay, bagus, aku boleh pakai. Ni Ada namanya tau. tahu that's why. Ini Risau. tote bag. Wow, tote bag. Dan ini adalah Mark. wah, korang betul-betul merchandise bagus. Thank you so much POV, thank you so much. Yeah, Thank again you. guys, tak lupa juga. Okay, tonight the result merch giveaway which is 11 PM Yeah. malam ini. Dekat at mana? IG. Dekat IG Christina Kia. Ya, itu dia. Christina Kia. Tiana Kia. Ya, Oh, betul. Christiana Kia. Okay, dan tak lupa juga kita ingin mengucapkan berterima kasih kepada sponsor kami. Siapa? Perlu rumah ingat Ingat Shima. Tak lupa juga. Shima kawan aku lah. Shima. Tak lupa juga Hasan Jaafar Property. Okay. Sabar Cik Hasan. So you kalau nak purchase our merchandise, you can go to our website. And jangan lupa like and subscribe. It will really help us to Yes, put this content lah. betul. Jadi kita orang boleh continue untuk Create hiburkan content. anda semua. Yeah. Correct. Okay, we are looking for sponsors. Yes. Okay, so for those yang baru buka business ke nak promote ke whatsoever lah, you can contact us through horrorstories@gmail.com. Nampak dah buka ni tote bag kita ni. Macam no manners. Where's your manners? Cantik tak? Cantik tak? Fresh. And also Fresh, not forgetting beguk-beguk. Abang Hafiz kita do like and subscribe juga. Yeah. Yes. Thank you. YouTube channel. Tapi kau channel pula. YouTube channel aku macam tak aktif gitu. Sorry lah korang. Aku sibuk babe. Sibuk. Kalau dia macam kalau kau lucky you get to see a video lah. Oh. Dulu okay So lah. sekarang kira kan aktif dekat podcast saja lah. Twitter. Yeah, we try Twitter. Buat live show lah. Try to do a lot of more live shows. TikTok. TikTok mesti aktif jugalah ni. TikTok aktif. Like and subscribe kepada dia juga ya.
Abang Hafiz kita ni one of the legend daripada 2014 Oh tau. ya, wow. Yang cakap Betul, legend. betul. Legend lah kira kan kita muda. Okay, jangan lupa kita besok episod 5. Episod kelima, ya. Yes. Itu saja dan kita berterima kasih lagi Fiz. Thank you so much for coming. Terima kasih korang semua. Cerita semua. Terima kasih. Jumpa anda esok. Bye. Bye.